Hey Assalamualaikum Dan salam sejahtera. Apa khabar semua pelajar di luar sana? Ya. saya harapkan anda berada dalam keadaan sihat sejahtera. Seperti biasa, saya Arif Hadri bin Japri ataupun Cikgu Arif akan menemani anda dalam rancangan ini. Tetapi saya tidak keseorangan hari ini. Saya bersama dengan seorang gadis yang rupawan. Sila perkenalkan diri anda. Ya terima kasih Cikgu Arif. Saya Cikgu Wan akan bersama-sama pelajar pada hari ini. Uhum. Cikgu harap semua pelajar sehat dan telah bersedia untuk meneruskan topik seterusnya dalam Canvas SV. Ya, sekali lagi Cikgu Wan, kita dah merancangan apa ini Cikgu Wan? Kita Kem... dah merancangan Canvas SV. Baiklah. Seni merupakan ciptaan atau ekspresi manusia terhadap sesuatu yang dianggap indah dan menyenangkan. Seni terhasil daripada pemikiran yang kreatif. Apa pendapat Cikgu Wan? Sejujurnya, saya uh -huh. setuju apa yang Cikgu Arif katakan. Yeah. Perkataan seni dan kreatif tidak dapat dipisahkan. Betul? Seni adalah produk melalui proses yang dirancang uh -huh. bagi menentukan sesuatu matlamat bertujuan untuk mempengaruhi uh -huh. dan menjelaskan sesuatu dari segi panca indera, uh -huh. emosi dan intelek. Maksudnya mesti ada perkaitan dengan panca indera, ya. emosi kita dan, dan juga intelek. intelek. Oh, emosi, silap, emosi kita dan juga intelek. Okey, baik. Betul apa yang cikgu Wan katakan tadi. Seni sebenarnya ya, untuk pengetahuan pelajar mampu mempengaruhi manusia. Ya. Ya. Sesebuah karya yang hebat tentu akan dapat mencentik emosi penghayat seni itu. Ya. Seni visual bukan sahaja sebagai komunikasi, malah seni visual boleh mencipta keindahan dan sebagai alat yang membolehkan imej dilukis uh -huh. dan diolah menjadi lebih, lebih menarik, menarik ya. daripada yang asal. Cikgu Tepat Wan. sekali, ha. Cikgu Arif. Bersesuaian dengan topik kita hari ini, uh -huh. sebuah karya yang hebat Tentu daripada idea mm -hmm. dan perancangan yang hebat juga. Ya, Pelajar hebat. tentu mm -hmm. sudah tertunggu-tunggu mm -hmm. fokus pembelajaran kita pada Canvas Seni Visual kali ini. Baik, jom Cikgu Wan ya, kita jom. fokuskan kepada topik kita hari ini iaitu cadangan, cadangan projek, projek kajian. kajian bagi bidang pengkaryaan. pengkaryaan ya. ha, kalau kita dah tengok episod satu yang terdahulu sebelum mm -hmm. ini, kita ada pengenalan seni visual, kita dah cakap tentang bidang pengkaryaan. Jadi, hari ini kita nak kupas lebih lanjut tentang bidang pengkaryaan ini. Cikgu Wan dan juga pelajar di luar sana, ya. apabila kita berbicara tentang bidang pengkaryaan, kami ataupun saya sendirilah secara jujurnya mengharapkan pelajar telah mahir dalam bab pengkaryaan ini. Ya, betul. Antara bidang pengkaryaan lukisan, catan, cetakan dan arca. Ya, cikgu Arif, uh -huh. setiap pengkaryaan mempunyai ciri-cirinya uh -huh. yang tersendiri uh -huh. antaranya dari aspek media uh -huh. dan teknik. Uh -huh. Baiklah pelajar-pelajar semua telah bersedia? Mm -hmm. Saya telah. kira semua telah bersedia <laughs> tu. Ha boleh Okey, bagus. kalau kita boleh tengok tu seorang-seorang. Hmm terpaku depan televisyen dengan Okey. kecantikan oh. Chetwal. Okey pelajar-pelajar jangan lupa ambil nota ya. Ya. Tahukah anda bagaimana seorang pelukis mendapat idea sebelum mm -hmm. berkarya? Uh -huh. Adakah pelukis mendapat idea ketika beliau memegang berus? Uh -huh. Apa pendapat Cikgu Guari? Okey, ha, mesti ada yang di luar sana yang tertanya-tanya juga kan. Jadi mungkin betul apa yang Cikgu Wan cakap. Uh -huh. Mungkin ketika pegang berus itulah tercetusnya idea. Tetapi kita harus tahu, setiap pelukis tentu ada cara masing-masing untuk mencari idea dan mendapatkan idea. Mm -hmm. Namun sebagai seorang pelajar tentunya lebih mudah jika kita mulakan dengan penulisan cadangan, cadangan projek, projek kajian. kajian. Mm -hmm. Ha berdasarkan tema yang diberi yang penting kena berdasarkan tema. Mm -hmm. mm. Betul tu. Cadangan projek seni visual mm -hmm. merupakan kertas konsep bagi mengemukakan idea mm -hmm. dan rasional sebelum diteruskan ke mm -hmm. proses penghasilan karya. Okey Cikgu Wan. Pelajar tentu hendak tahu apakah tujuan penulisan kertas cadangan ini? Hmm, bukan Cikgu Are. Tujuan sebenarnya penulisan kertas cadangan ini ialah supaya kita dapat mengenal pasti permasalahan visual dan rumusan penyelesaian sesuai dengan tema yang melibatkan idea, konsep dan juga konteks. Di bahagian akhir nanti pelajar boleh menganalisis permasalahan dan penyelesaian visual melalui cadangan pengkaryaan. Tujuan penghasilan kertas cadangan projek kajian antaranya satu, menganalisis kehendak tema; dua, mengenal pasti permasalahan kajian; tiga, membuat penyelidikan berdasarkan idea, konsep dan konteks. 4. membuat kajian aspek formalistik Ha, Cikgu Arif, pelajar-pelajar ya, ya. ini perlu diingatkan uh -huh. jangan lupa cari definisi uh -huh. setiap kata kunci utama pada persoalan kajian uh -huh. supaya uh -huh. hasil penulisan cadangan pengkaryaan lebih jelas. Ya. Cikgu Arif tahu uh -huh. tak, uh -huh. penyataan masalah amat penting dalam penyelidikan yang dijalankan uh -huh. kerana dari sinilah pelajar dapat mengemukakan keaslian idea dan uh -huh. konsep. Ya, Cikgu Wan. Jadi, kita perlu tahulah keaslian idea ataupun konsep itu bergantung kepada mm -hmm. yang Cikgu Wan sebutkan tadi. Maksudnya, pelajar perlu buat analisis pada persoalan kajian, ya, kan? Betul -betul. Kalau tak buat, bagaimana tu? Hancurlah. Mm -hmm. yeah. <laughs> Ko pasan pernyataan permasalahan perlu jelas supaya anda di luasannya ataupun pelajar lebih fokus pada isu yang ingin dikaji. Ingat ya, persoalan kajian mestilah berasaskan tema yang diberi. Nampaknya Cikgu uh -huh. Arif pun dah jelaskan segala kepentingan persoalan kajian. Uh -huh. Saya beri satu contoh uh -huh. untuk pelajar-pelajar kita. Uh -huh. Contohnya, pelajar telah diberi tajuk tema kemerdekaan. Uh -huh. Pelajar boleh kecilkan permasalahan kajian uh -huh. kepada tokoh kemerdekaan. Uh -huh. Sekiranya pelajar telah ada permasalahan kajian, uh -huh. bolehlah mula mengumpul maklumat yang berkaitan uh -huh. supaya hasil penulisan cadangan pengkaryaan lebih terfokus dan jelas. Ya barulah karya-karya murid ini akan lebih tersusun. Ya, betul. Ha, lebih berfokus. Begitu jelas penerangan Cikgu Wan tadi tentang permasalahan kajian. kajian. Maknanya, di bahagian penulisan ini ada beberapa perkara yang perlu kita titik beratkan, ya, Cikgu Wan. Ha -ha. Ya? Baiklah, Cikgu Arif. Uh -huh. Kita ke langkah seterusnya dalam proses penulisan cadangan projek kajian. Uh -huh. Pada bahagian ini, pelajar yeah. akan diminta mengulas lebih lanjut mengenai tema uh -huh. dan menentukan subjek konsep serta kandungan supaya keaslian idea lebih jelas. Ya. Penjelasan tentang subjek semasa penulisan kertas cadangan projek ya. sangat penting kerana pemilihan subjek yang bersesuaian pasti akan menepati tema yang dikehendaki betul tak cikgu Ariel hmm kalau cikgu Wan dah cakap semestinya tepat dan padat ah ha, seperti pelajar sedia maklum tema merupakan pokok persoalan ataupun sesuatu persoalan yang paling penting bagi menyatakan sesuatu mesej dalam sesebuah karya betul. pemilihan betul. subjek kajian sangat penting bagi pengkarya dalam menyampaikan mesej seperti keagamaan kepercayaan teknologi, kebudayaan dan hmm. juga kegunaan. Hmm. Pemilihan subjek yang bersesuaian pasti memberi impak dan tarikan kepada audien yang melihat karya itu. Jikalau tidak, lah nanti cikgu oi. Ya, betul. Kita syok sendiri kita buat kita hmm. yang puji orang lain. Krik. <tik> ha. Kita seorang je yang faham. Ya, betul cikgu Wan. Definisi tema Tema merupakan pokok persoalan dalam menyatakan sesuatu mesej. Definisi subjek terdiri daripada hal benda yang menjadi imej utama dalam menyampaikan tema. Ha, pelajar di luar sana cuba lihat di sebelah sana tu ada karya yang dipaparkan. Cikgu Wan Ooh, boleh lampakkan ya. Cikgu Wan? Ya, boleh. Ha, apakah subjek ataupun hal benda yang dipilih oleh pengkarya? macam ha, mana Cik Guan? Ha, nanti hold dulu. Ha, yang manakah subjek utama? Mm uh -huh. ha, yang manakah subjek sokongan? Jadi sekarang saya nak minta Cik Guan untuk kupaskan sedikit. Boleh Cik Guan? Boleh Cik Guan. Jom uh -huh. kita lihat karya ini. Uh -huh. Berdasarkan karya ini, subjek utama yang dipilih oleh pengkarya ialah imej seorang tokoh kemerdekaan manakala subjek sokongan adalah imej beberapa figura yang berdiri dan menjadi latar pada subjek utama. Terdapat juga imej olahan matahari dengan elemen olahan garisan dalam gaya Van Gogh. Ha pelajar-pelajar yang berada di rumah ataupun di mana-mana yang berada di kaca televisyen ini juga diharapkan dapat memahami subjek utama dan subjek dan sokongan kaca. tadi ya. ha, kan melalui voice over tadi mm -hmm. kan ha, bagaimana pula dengan pemilihan konsep karya ini pelajar tentu sedia maklum konsep adalah gabungan ciri-ciri atau unsur yang mewujudkan sesuatu, sesuatu idea. Ha, sesuatu idea. Idea terdiri daripada pelbagai aspek seperti mengikut zaman, aliran atau kejadian. Ya, betul hmm. tu Konsep terbentuk berdasarkan sifat yang dipunyai bersama. Contoh konsep dalam sesebuah karya yang boleh dipilih oleh pelajar ialah konsep tradisional. Uh -huh. Kalau kita ada tradisional kita ada futuristik, ha, futuristik, Tra... nusantara. nusantara dan Dal. juga pop apa? Art. Ha, pop ha. art cikgu Wan, bicara cikgu Wan. Pemilihan konsep mestilah berteraskan penyataan permasalahan kajian supaya mesej karya yang dihasilkan oleh pelajar dapat disampaikan secara apa, Cikgu Wan? Secara berkesan. Ingat tu pelajar-pelajar? Kata kuncinya secara... Berkesan. Ya. Okey, Cikgu uh -huh. Arif nampak dah jelas tentang konsep. Uh -huh. Bagaimana pula dengan kandungan? Uh -huh. Pelajar perlu mengupas dalam bentuk penulisan uh -huh. mengenai mesej yang ingin disampaikan melalui karya. Uh -huh. Kandungan mempunyai mesej tertentu uh -huh. yang menjadi intipati kepada kajian tema. Kandungan perlulah memaparkan nilai estetik, uh -huh. penampilan subjek yang menerangkan tema, uh -huh. makna tersirat uh -huh. dan tersurat. Right. Mm -hmm. Ingatnya pelajar perlu mengetengahkan idea-idea yang asli dan baharu dalam pengkaryaan. Ya, Cikgu Wan. Ingat tu kata kunci, sesuatu yang asli. Ya, Jangan asli. kita jiplak pula. Uh -uh. Ah, salah tu pelajar-pelajar. Baiklah. Terima kasih Cikgu Wan atas penerangan yang diberikan ya. Harap semua pelajar jelas ya. Seterusnya kita ke bahagian penulisan. Penentuan pendekatan aspek formal pula. Penulisan di bahagian ini, pelajar perlu merancang penggunaan, penggunaan. komposisi. atau atau menyusun atur elemen unsur seni dan prinsip rekaan. Dimantapkan dengan huraian mengenai media, teknik dan gaya aliran yang dipilih. Ha, kesemua ini sangat penting supaya pelajar dapat menggambarkan akhir karya yang bakal kita hasilkan. Ha, kalau tak terawang-awang di dalam minda sajalah. Ya, betul. Penentuan pendekatan aspek formal yang perlu diberi perhatian. Unsur seni, prinsip rekaan, media, teknik. Tepat sekali, Cikgu Arif. Maafkanlah, Cikgu Ya, pelajar perlu bijak menentukan pendekatan aspek formal mm -hmm. yang dipilih dan menghubungkaitkan elemen media mm -hmm. dan teknik. Di samping itu juga, pelajar boleh mencadangkan jenis pengolahan karya uh -huh. dan gaya penampilan pada karya yang akan dihasilkan. Maksudnya cikgu, Wan, uh -huh. pelajar kita ni perlu betul-betul faham. faham ya, apakah peranan aspek formal sebelum mula menghasilkan karya. Uh -huh. Hmm, buat ulang kaji ya pelajar-pelajar, jangan lupa tentang tajuk aspek formal bahagian ini sangat penting ya, sangat, sangat penting, penting. ah ha, kalau ya, sebutkan suara tu mm -mm. pentinglah tu ya sangat penting ha -ha. ya cikgu arif kerana aspek formal merupakan proses amali dalam menghasilkan uh -huh. sesebuah karya seni visual uh -huh. Unsur seni dan prinsip rekaan adalah aspek penting uh -huh. yang perlu difahami oleh uh -huh. pelajar. Uh -huh. Segala pengolahan organisasi prinsip rekaan uh -huh. adalah hasil daripada penggunaan unsur seni iaitu garisan, uh -huh. rupa, uh -huh. nilai, uh -huh. jalinan uh -huh. dan warna uh -huh. melalui penggunaan media. Dan teknik. Ah, Kalau begitu, Cikgu Wan dan juga pelajar, mm -mm. kita perlulah menerangkan atau pelajar itu perlu menerangkan dalam penulisan kertas cadangan mereka tentang organisasi aspek formal. formal. Mm. Ini secara terperinci ha, secara detail ya. supaya cadangan projek kajian mereka lebih mantap dan bermakna dalam hal ini pelajar perlu bijak menjalinkan antara aspek formal dengan idea dan juga mesej. Ya, betul, Penulisan Cikri. pelajar ya. di bahagian ini bukan sahaja tentang organisasi aspek formal semata-mata ya. tetapi penerangan makna dan maksud tersirat di sebalik pemilihan unsur seni dan prinsip rekaan juga perlu dijelaskan. Kesimpulannya Cikgu Wan, ya. ha. Pada bahagian penulisan ini penentuan aspek formal, ha, aspek formal kesasul-sasul saya nak aspek ajar pelajar-pelajar kita ha, ini yeah. aspek formal, formal adalah idea awal yang akan digunakan dalam proses penghasilan karya. Mm -hmm. Kesemua ini merupakan sumber idea yang melibatkan perancangan penggunaan komposisi mm -hmm. atau susun, susun atur mm. yang melibatkan asas seni reka serta disokong dengan penggunaan media dan teknik yang bersesuaian. Ingat kata kunci, Harus sesuai. Yang bersesuaian hmm. ya. Okey, sangat jelas hmm. apa yang Cikgu Arif terangkan tadi. Diingatkan juga hmm. ya, pelajar-pelajar sekalian, semasa penulisan cadangan projek, hmm. penerangan pada gaya penampilan perlu dijelaskan. Ya, pelajar boleh tentukan hmm. gaya penampilan yang sesuai mengikut cadangan projek kajian masing-masing. Gaya penampilan ialah cara bagaimana imej dalam sesebuah karya dipersembahkan kepada penghayat seni. Ha, pelajar-pelajar perlu merancang dalam penulisan di bahagian ini sama ada hendak memilih gaya penampilan realistik, uh -huh. secara abstrak uh -huh. atau separa abstrak. Hmm, kita ada tiga cara. Contoh gaya penampilan karya realistik Separa abstrak dan abstrak. Pelajar-pelajar, ha, jangan lupa buat ulang kaji tajuk gaya penampilan. Biasalah kita kena ingatkan berulang, berulang kali pelajar ni. ini. Ha, Kalau tidak, tonton hari ini, belum tentu ingat esok. Ya, betul. Ulang kaji itu penting. Seterusnya, masih ingatkah maksud realistik? Separa abstrak dan juga abstrak. Mm -hmm. Secara ringkasnya, pelajar-pelajar dan juga cikgu yeah. Wan ya, mm -hmm. karya yang mempunyai gaya penampilan realistik lebih memberi gambaran imej yang hampir sama dengan image sebenar yang ditiru. Mm -hmm. Ha ya, lebih kurang sama. Lebih kurang sama Manakala kan? karya gaya penampilan separa Separi abstrak mempunyai gambaran imej yang sebenar tetapi andia tetapi di situ telah diubah suai dan imejnya telah dipermudahkan. Bagaimana pula dengan gaya penampilan karya abstrak pula Cikgu Wan? Baiklah Cikgu Arif. Untuk karya abstrak pula dalam gaya karya seni ialah oh olahan karya uh -huh. yang telah dipermudahkan dari segi bentuk uh -huh. atau imej sebenar. Kadang kala imej abstrak sukar dikenali dan berbeza dengan imej asal. Betul uh -huh. tak Cikgu Arif? Ya, kalau Cikgu Wan dah cakap begitu, tak Cepat sekali ingat tu abstrak dan juga imej asal berbeza. Ya. Pengolahan dalam karya boleh pelbagai cara. Cikgu Wan dan juga pelajar-pelajar, ya. antaranya ialah idealisasi, ya. representasi, ya. stilisasi dan imitasi. Semuanya si, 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 si. Pada bahagian ini, pelajar boleh terangkan secara ringkas jenis pengolahan karya yang telah dipilih. Contoh pengolahan dalam karya idealisasi, representasi, stylisasi, imitasi. Bertitik tolak daripada pemilihan pengolahan karya dan gaya penampilan, tentu sahaja pelajar akan terus merancang pemilihan aliran uh -huh. untuk dinyatakan dalam kertas cadangan projek kajian. Uh -huh. Aliran dalam penghasilan karya ya cikgu Are uh -huh. merujuk kepada haluan atau kecenderungan gaya tertentu. Aliran wujud mengikut peredaran masa uh -huh. dalam susunan kronologi zaman yang berperingkat. Uh -huh. Pelajar perlu menjelaskan aliran yang ingin dipilih uh -huh. untuk karya akhir yang uh -huh. akan dihasilkan nanti. Pastikan ya para pelajar aliran yang dipilih haruslah bersesuaian dengan tema dan permasalahan kajian. Ya, mesti sesuai hmm. dua tu. Contoh aliran yang boleh dipilih oleh pelajar antaranya ialah aliran realism, impressionism, post impressionism, cubism dan expressionism. Apa yang penting, pelajar dapat menunjukkan kekuatan gaya berkarya yang tersendiri. Baiklah pelajar-pelajar, bagi memantapkan lagi cadangan projek kajian, pelajar-pelajar boleh nyatakan mm -hmm. uh, tokoh pelukis mengikut cadangan gaya penampilan dan aliran. Pemilihan tokoh pelukis perlulah merujuk sama ada dari aspek aliran, teknik atau tema yang bersesuaian dengan cadangan projek kajian pelajar. Mm -hmm, ha, betul cikgu Wan. Mm -hmm. Jangan lupa sertakan sedikit latar belakang pelukis dan juga contoh karya pelukis yang dipilih pada kertas cadangan. Antara tokoh, tokoh pelukis Malaysia yang boleh dijadikan rujukan seperti Said Ahmad Jamal, Awan Damit, Abdul Ghani Ahmad, Jalani Abu Hassan, Johan Marjonet dan Raja Syahriman. Wah, Cikgu Arif. Mm -hmm. Pelukis tanah air kita tidak kurang hebatnya, kan? Sangat hebat. Mm. Sungguh takjub saya dibuatnya. Ya. Mereka masing-masing mempunyai kehebatan, kemahiran mm -hmm. berkarya yang tersendiri. Ya, betul. Baiklah. Seterusnya pelajar-pelajar perlu juga menerangkan kepentingan projek dalam penulisan cadangan kajian. Kepentingan projek merupakan kepentingan pelaksanaan hasil karya. Uh -huh. Pelajar perlu menyenaraikan uh -huh. kepentingan projek selari dengan kehendak tema yang diberi. Uh -huh. Antara contoh kepentingan projek yang boleh dinyatakan oleh pelajar ialah memberi kesedaran kepada masyarakat melalui hasil seni, memupuk semangat generasi muda meragai karya seni visual dan meningkatkan apresiasi seni dalam masyarakat. Pada penulisan di bahagian ini, pelajar bolehlah memberi hujah yang bernas tentang sumbangan karya dalam konteks yang dipilih. Ha, pelajar-pelajar, cikgu hendak ingatkan juga pada bahagian penerangan mengenai keaslian pula, pelajar perlu menyatakan cadangan-cadangan mm -hmm. yang menunjukkan bukti idea asal pelajar tidak, tidak meniru mana-mana karya sedia ada. Mm -hmm. Ya, baiklah cikgu Wan dan juga yeah. pelajar di rumah, penerangan yang diberi perlulah menunjukkan kepelbagaian kajian, Mesti ada macam-macam research kita. Ya. Ha ya. Kemudian ada eksperimentasi ya. dan juga eksplorasi terhadap media dan, dan ya. teknik ya. mengaplikasikan pendekatan penyelidikan dan juga penyelesaian masalah dalam proses penghasilan karya, mengemukakan keaslian idea dan konsep menerusi kajian. Menerusi kajian. Eksperimentasi eksplorasi, rujukan dan sumber. Ha, dengan cara ini sahajalah keaslian daripada idea pelajar sendiri dapat dinilai oleh guru. Ha, dengan kesemua yang saya sebutkan tadi Cikgu Wan, mm -hmm. Cikgu pembimbing ataupun penilai boleh melihat ataupun mentelah sama ada pelajar itu menjiplak ataupun meniru hasil mereka sendiri mereka sendiri ya. betul tu cikgu Arif uh -huh. kita ke langkah penulisan yang terakhir uh -huh. bahagian sumber maklumat dan rujukan uh -huh. sebenarnya banyak sumber rujukan yang boleh diterokai oleh pelajar pelajar perlu bijak memilih sumber rujukan uh -huh. supaya dapatan data yang diperolehi sahih dan tepat. Betul. Jangan lupa eh ya, para pelajar rekodkan semua dapatan sumber maklumat dan rujukan. Ya. Pelajar juga cikgu Arif uh -huh. mereka perlu menyenaraikan pemilihan sumber dan rujukan sepanjang menyiapkan kertas cadangan pengkaryaan. Ha ah, benarlah apa yang dikata Cik Guwan. Sudah terang lagi bersuluh ya pelajar-pelajar. Contoh sumber maklumat dan rujukan yang boleh diguna pakai melalui pendekatan ilmiah dan jurnalistik. jurnalistik ah, ya. Apa pun Cik Jurnalistik. Ah, jurnalistik Biasalah ya, Adi dah belajar. <laughs> ya media masa persekitaran peristiwa dan pengalaman juga boleh dijadikan sumber maklumat yang boleh dikembangkan manakala cikgu Wan mm -hmm. pendekatan melalui peniruan, penerokaan temu bual pembacaan pemerhatian mm -hmm. dan juga eksperimentasi serta boleh direkodkan sebagai sumber maklumat Tepat hmm. sekali itu, Cikgu Arif. Hmm. Namun, pelajar perlu hmm. ingat setiap sumber rujukan yang dinyatakan dalam kertas cadangan projek perlulah mengikuti format penulisan yang betul dan tepat. Ya. Format penulisan hmm. untuk kertas cadangan projek kajian seni visual di bahagian sumber rujukan perlu menggunakan format American Psychological Association atau dikenali dengan format A P A. Ah, format apa? A, apa? -P, P A. Ya, cikgu Wan. Ya. Format ini gaya rasmi dalam menyenaraikan sumber rujukan. Umumnya pelajar uh -huh. perlu menyenaraikan sumber rujukan daripada buku ilmiah, uh -huh. buku rujukan uh -huh. dan sumber internet. Uh -huh. Buku ilmiah ialah buku yang isinya menguraikan suatu bidang ilmu dan lebih berfokus pada satu isu yang sangat lengkap. Uh -huh. Buku rujukan pula merupakan buku yang memuatkan informasi yang uh -huh. singkat dan padat tetapi isi dari pelbagai sumber lain. Uh -huh. Manakala sumber rujukan internet pula diambil dari carian di laman sesawang. Uh -huh. Selalunya, Cikgu Arif, uh -huh. ya, sumber saya. internet ini merupakan carian maklumat yang paling popular masa kini ya. di kalangan pelajar. Kenapa, Cikgu Wan? Zaman teknologi, budak-budak ya, zaman sekarang. Jari. Ya. Alangkah kita di dalam televisyen ini pun mungkin mereka menonton secara laman maya. Mm -hmm. Siapa Betul tahu? Ah. Namun demikian, cikgu Arif mm. pelajar ini mereka perlu bijak mencari bahan yang benar-benar berkualiti mm. mengikut cadangan kajian masing-masing. Ya, apa itu format APA? APA adalah akronim kepada American Psychological Association Referencing Style merupakan gaya rasmi dalam menyenaraikan sumber rujukan dan citasi. Terdapat format rujukan yang berlainan untuk jenis rujukan yang berlainan. Contoh penulisan format rujukan untuk buku jika buku tersebut dihasilkan dari seseorang penulis. Pelajar-pelajar sangat digalakkan berbincang dengan guru mengenai teknik penulisan rujukan supaya penulisan rujukan pelajar tidak tersasar. Ya. Dengan topik sumber rujukan itu tadi, uh -huh. selesai sudah pembelajaran kita untuk cadangan projek kajian dalam bidang pengkaryaan. Ya, betul Cikgu Wan. Jangan lupa berbincang dengan guru pembimbing masing-masing supaya pelajar-pelajar dapat memantapkan lagi ...penulisan kertas cadangan projek kali ini. Ya, betul Cikgu Wan. Mm -hmm. Saya rasa episod-episod episod terdahulu ataupun episod yang akan datang... ...kita sentiasa mengingatkan pelajar-pelajar seni visual kita ini... ...untuk berkolaboratif bersama dengan guru-guru masing-masing. Mm -hmm, kan? Betul itu. Ha, tak bertanya sesat jalan. Yeah. Payah hidup kita nanti, Cikgu Wan. Mm -hmm. Kesimpulannya, Cikgu Wan. Mm -hmm. Saya boleh berikan ya kesimpulan yeah, kita. Hari ini. Ha, untuk pembelajaran hari ini, penekanan penulisan kertas cadangan projek kajian adalah untuk melihat kebolehan pelajar merancang penghasilan karya mengikut proses dan juga disiplin ilmu dalam konteks seni visual. visual. Cikgu Wan dan juga pelajar-pelajar, mm -hmm. anda semua bukan sahaja menganalisis permasalahan dan penyelesaian visual, malah mengemukakan keaslian idea mm -hmm. dan konsep menerusi kajian menentukan pendekatan aspek formal yang dipilih dengan elemen media dan juga teknik. Ya, betul mm. tu cikgu Arif. Pelajar-pelajar, kami berdua harapkan mm -hmm. kertas cadangan projek kajian pelajar yang bakal dihasilkan nanti mm -hmm. mempunyai kualiti dan mencapai standard yang baik. Mm -hmm. Jangan malu ya berbincang dengan guru pembimbing masing-masing. Mm -hmm. Ya, kita ingatkan kepada pelajar sekali lagi. Macam mana Cikgu Arif? Malu bertanya, sesat jalan. jalan. Baiklah, pelajar-pelajar yang saya kira uh, yang masih menantikan kami untuk terus bersiaran. Memang kita sudah sampai ke penghujungnya. Ya, tak boleh jangan nak ranting lagi. Ya? Jangan ha. bersedih kerana kita akan sentiasa ada dalam rancangan TV Pendidikan. Teruskan menantikan kami di kaca TV anda melalui rancangan apa Cikgu Wan? Canvas. SD tetapi untuk hari ini saya Cikgu Arif Heje dan Bersama pasangan saya, saya Cikgu Wan mengucapkan selamat maju jaya dan, dan terus bersemangat untuk belajar. Sehingga berjumpa lagi. Bye. Assalamualaikum.